Gak shining, gak shining. Pedas bau dia. Yeah. Wow. Panas tu. Dah macam ayam merah dah rasa. Assalamualaikum. Welcome back to Onish Fisher. Hello everybody, Onish here. Today kita akan buat video lain sikit. Hari ni tengok kita dekat mana? Kita dekat dapur. Kita bukan dalam bilik. Today aku akan buat video mukbang. Mukbang iaitu kita akan makan ghost pepper. They call mommy collaborate dengan Deba. Aish, aku bau pun dah kuat. Air tak ada. Malas nak ambil. Betul macam mana. Oh ya, tanpa kita masa tapi sebelum video ni start, mesti korang like. Sekurang-kurangnya 20 like. Kalau korang tak dapat 20, tak apa. Onish, bersyukur je. Tanpa kita melengahkan masa lagi, mari kita mula dalam video. Pedas. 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 Tisu, tisu. Okay. Thank you.
Weh, dia punya tu pedang, pedang gila. Aku rasa kau makan tak boleh. Try not this at house. Eh, bukan main-main, pedang gila. Baru 4 suap boleh mampus. Wah ni, jangan tersedap. Kalau kau tersedap, tak tidur 2 tahun. Sedap dalam ni keropok dia je. Tak sanggup boleh makan. Ok, tu je video pada hari ni. Let's go right. Let's go right. Jangan lupa korang subscribe Onish kat bawah. Kamu macam subscribe lonceng sebelah dia supaya kau dapat video ni setiap hari. Daripada so kau jangan makan benda ni langsung, bahaya. Siapa yang tak biasa pakai pedang, jangan. So so jangan nak video nak habiskan ke tak. Pedas, jangan makan. Jangan makan lah. Itu je. Apa yang tertahan, jangan makan. Guys, itu je video ni pada hari ni. Dan kau like, share, like, 20 like. Kalau tak dapat, Onish bersyukur. Okay je. Lepas tu, make sure subscribe. Sabarlah. Make sure subscribe. Well, make sure subscribe. Onish di channel dekat bawah. Tekan button warna merah, subscribe tu, tekan lonceng sebelah dia supaya korang dapat video ni setiap hari. Lepas tu sekarang, make sure korang comment kat bawah video apa lagi korang nak Onish buat, makan-makan ke, vlog ke. Okay, jadi video kita pada hari ni. See you guys next time. Bye. Mm-hmm.